Hello, what's up guys? Nama saya Mahmud Barang. So hari ni kita akan review satu laptop lagi, iaitu laptop berjenama. Nama dia saya tak boleh beritahu sekarang. So kalau korang nak tahu apa nama dia, apa laptop tu, korang tunggu. Dan jangan lupa subscribe, tekan button like, tumbuk button like tu macam-macam boleh. Okay, so let's go guys, kita review satu laptop baru sebentar saja lagi. Okay guys, so inilah laptop yang kita tunggu-tunggukan, yang berjenama yang saya cakap tadi. So laptop ni diberi nama Lenovo Legion 5. Okay, so kalau korang boleh tengok kat sini, Ada dia tulis Legion kat sini. Legion. Okay, so dekat sini dia ada logo Lenovo. So dia punya design amat simple. Dia just macam plain kat depan. So ada tulis Legion, ada tulis Lenovo. So memang design dia terlalu simple, dan saya suka benda-benda simple sebenarnya. Saya tak suka benda-benda tu complicated, macam ada ring aku, yahoo, lekuk-lekuk sini lah. So saya jenis simple person. So kalau korang jenis simple person, ini adalah laptop yang korang cari-cari. Saya jarang lah nampak kat laptop. Mungkin tak ada, mungkin ada, tapi saya tak pasti. Tapi saya rasa mostly tak ada lah. Sebab apa benda yang saya cakap tak ada tu, laptop ni port dia semua dekat belakang. Macam tempat charger dekat belakang, HDMI, USB, apa semua kat belakang. Kau nanti boleh kemaskan kabel tu. So apa kabel semua kat belakang je. Dia tak ada kat kiri kanan. Itu benda yang saya suka lah untuk laptop ni, sebab dia boleh, kita boleh manage kabel tu dengan mudah. Selain daripada design laptop ni yang nipis dan orang kata design yang mantap, sleek macam gitu. Okay, so laptop ni juga dikuasakan oleh Nvidia GeForce GTX 1650. GeForce GTX 1650 dibina dengan prestasi grafik yang terunggul dan merupakan pemenang award bagi Nvidia Turing. Ia juga merupakan supercharge untuk game-game popular pada masa kini. Step up with better gaming with GeForce GTX. So korang boleh main game dengan kemampuan yang maksimal lah. So korang boleh pakai high quality, high resolution. So memang terbaik lah. Game korang akan jadi smooth, tak ada lag. So semuanya memang mantap habis. Okay, so sekarang saya tengah mencuba Lenovo Legion 5 ni untuk bermain Valorant. So far saya rasa laptop ni agak smooth, sebab dia disediakan dengan GTX 1650. Memang senang untuk tembak orang, untuk flick apa semua kan. So memang saya rasa memang smooth lah laptop ni. So far saya tak ada apa-apa masalah lagi. Itu sebab saya noob je. Sebab saya mati tu sebab saya noob. Tapi memang kalau saya power, memang mati orang tu. So memang mantap, sebab dia memang disediakan dengan GTX 1650. So korang boleh main dengan high quality. Dengan, kalau korang tak nak high quality pun tak apa, korang boleh pakai low quality, medium quality. So semua boleh, quality apa korang nak semua boleh. So dekat sini dia pun menggunakan 144Hz screen. So apa tengok korang, kalau korang boleh tengok ni, memang movement dia memang smooth. So korang boleh easily untuk flick apa semua kan. Korang boleh buat, korang nanti jadi shroud pun boleh, tak ada masalah. So far memang apa yang saya boleh kata memang so far memang baik, performance yang baik. Dan apa lagi saya boleh kata, memang semuanya baik. Alright, so laptop ni juga dia mempunyai RGB keyboard. So kalau memang selalu gamers suka benda-benda RGB tau. Saya tak tahu kenapa, mungkin diorang suka party-party. Okay,
apa yang saya boleh cakap, memang keyboard dia nice. Jarang keyboard sebenarnya yang ada 6 pad. So dekat sini ada 6 pad, iaitu ada nombor 1, 2, 3, 4. So ini adalah baiklah sebab sebenarnya ramai orang yang menggunakan 6 pad ni lebih daripada nombor di atas ni. Okay, kalau macam saya pun, saya menggunakan 6 pad. So kalau tak ada 6 pad tu, macam kadang kita main game, kadang kita ada letak keybind dekat 6 pad tu. So ini adalah keyboard yang baik. So dekat atas ni, dia ada camera block. Selalu kita tengok ada orang block kamera diorang secara manual. Itu diorang letak seletip ataupun tape, diorang letak kat sini. Kalau macam laptop ni, tak payah. Dia ada satu button ataupun satu switch yang korang boleh tutup kamera tu dengan mudah. Macam tu je. Haa, tutup lah. Macam dah tutup. Tutup, buka. Haa, macam tu je. So korang boleh guna benda ni tanpa menghiraukan pasal kamera tu, sebab dia boleh tutup dan buka. Itu saja review saya untuk kali ini. Review untuk laptop Legion 5. So basically memang laptop ni memang adalah laptop yang terbaik. So laptop ni dia macam mid range lah, mid range. Dia bukan high range, dia bukan low range. So dia dekat mid range. Sebab kalau low range tu laptop-laptop budget yang tak ada graphic card. So tapi laptop ni dia ada graphic card untuk korang main game. So korang boleh main GTA, korang boleh main game CSGO, boleh main Valorant, semua game lah korang boleh main. Game latest-latest pun korang boleh main. So memang mantap, memang baik lah kan. Okay, so itu saja review saya untuk kali ni. Jumpa korang untuk video yang akan datang guys. Bye bye. Thank you for watching. Jangan lupa tekan button subscribe, button like, button apa gila? Button follow pun boleh. Button follow semua social media saya. Okay, thank you. Bye bye.